Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Mr.K, Coach e-commerce anda. Pada hari ini, Mr.K nak share dengan anda buat beginner Shopee. Kita akan bincangkan, kita akan kupaskan satu persatu mengenai free shipping program. Jadi ini adalah video yang patut anda tonton jika anda baru bermula di platform e-commerce Shopee. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini untuk anda dapat video pada masa akan datang yang lebih bermanfaat. Jom kita tengok tutorial. Welcome back, saya Mr.K daripada SST Network. Jadi hari ini Mr.K nak sharekan dengan anda beberapa persoalan. Mr.K telah pun pick up 3 soalan daripada subscriber yang bertanya kepada Mr.K perihal dengan free shipping program di platform Shopee. Jadi soalan pertama yang diajukan oleh salah seorang subscriber kita yang bernama Iqzaudin, beliau bertanya, jika kita dah ambil free shipping program RM15, adakah kita akan dikenakan charge 4% walaupun customer tersebut tidak claim free shipping program? Jadi buat makluman anda, jika anda dah sign up dengan free shipping program RM15, maka anda sebagai seorang seller akan dikenakan charge oleh Shopee 4%, tidak termasuk dengan SST. Walaupun customer anda tidak menggunakan free shipping coupon yang diberikan oleh Shopee. Jadi dengan kata lain, walau apa sekali sale yang terjadi di dalam kedai anda yang telah pun approve free shipping program RM15, maka anda akan dikenakan tambahan charge setiap sales yang terhasil di kedai Shopee anda. Jadi buat makluman, sekarang ni Shopee telah berikan satu kelonggaran di mana ada lagi satu free shipping program RM40 yang mana ianya adalah sedikit pengurangan fees daripada free shipping program RM15. Jadi Mr. K akan kupas mengenai free shipping program RM40 dan RM15 pada tutorial yang akan datang. Jadi anda harus subscribe video ini, channel ini untuk anda dapat update terbaru daripada Mr. K. Jadi jelasnya, anda sebagai seller yang dah apply tu, walaupun anda ada sale yang banyak dan tak semua sale itu pembeli anda menggunakan kupon, anda juga tetap dikenakan charge. Jadi anda harus kira terlebih dahulu kadar keuntungan anda supaya tidak mengalami kerugian kerana fees daripada Shopee akan dikenakan pada setiap produk yang telah pun anda masukkan di dalam kedai Shopee dan apabila terhasilnya jualan. Kalau tak ada jualan, tidak ada charge, jangan risau. Hanya mereka yang ada membuat jualan sahaja. Soalan kedua yang Mr. K ambil daripada subscriber yang bernama Ice Cream Melt. Ice Cream Melt. Okey, unik nama subscriber tersebut. Beliau bertanya, jika menggunakan free shipping program dan drop off di JNT sebagai contoh, adakah kita kena bayar apa-apa dekat JNT? Buat makluman anda yang menggunakan Shopee Support Logistik iaitu SSL, anda hanya print slip daripada sistem Shopee dan kemudian anda hanya perlu drop off di courier yang telah pun anda pilih ataupun yang telah customer pilih. Jadi buat makluman, jika anda menggunakan Shopee Support Logistik, anda tidak perlu bayar apa-apa dekat courier. Tak perlu bayar dekat kaunter courier tu 1 sen pun kerana semuanya diuruskan oleh Shopee. Dengan kata lain, kalau customer anda bayar shipping cost pun, semua kos tersebut akan diambil oleh Shopee dan Shopee yang akan bayarkan kepada courier. Dengan kata lain, secara ringkasnya, jika anda print daripada sistem Shopee, Ninja Van ke, JNT ke, Pos Laju ke, DHL ke, anda tidak perlu bayar apa-apa dekat courier yang akan anda drop off. Jadi anda kena ingat, tidak perlu bayar apa-apa dekat courier yang anda drop off. Walau bagaimanapun, anda sebagai seorang seller harus ingat di mana courier tidak menyediakan plastik bag, packing whatever, anda kena sediakan sendiri. Anda boleh balut dengan apa saja material yang boleh buatkan parcel anda kelihatan kemas dan tidak ada goyang-goncang. Kalau goncang-goncang tu tak ada benda yang bergoncang, maka anda punya parcel dalam keadaan selamat. Jika perlu bubble wrap, anda kena bubble wrap. Jika perlu anda balut dengan plastik hitam, anda kena balut dengan plastik hitam. Tidak semestinya anda kena ada plastik special daripada JNT, plastik special daripada DHL ataupun Pos Laju dan juga Ninja Van. Tidak semestinya. Anda boleh gunakan apa saja balutan asalkan ianya kemas. Dan jika perlu, bubble wrap ataupun apa-apa saja untuk melindungi
produk tersebut anda harus buatkan, dan semuanya itu adalah tanggungan daripada seller sendiri. Jadi soalan terakhir yang Mr. K pick up daripada subscriber yang bertanya, yang bernama Nur Karina, beliau bertanya mengenai COD, shipping method COD. Buat makluman, COD ini hanya boleh digunakan jika anda onkan DHL, dan dalam DHL tersebut ada button untuk anda onkan cash on deliver, iaitu COD. Jadi soalan daripada Nur Karina bertanya bahawa jika produk tersebut ataupun parcel sampai di tangan customer, barulah customer itu bayar, benar ataupun tidak. Jadi jawapan untuk Nur Karina, ya, courier harus dapat hantar kepada customer, barulah customer itu bayar kepada courier tersebut, dan courier tersebut akan update dekat DHL, dan DHL akan update dekat Shopee, dan anda akan mendapat payment lebih kurang 1 ke 2 hari selepas customer menerima parcel anda. Jadi anda harus ketahui, jika anda onkan COD, customer harus berada di tempat yang telah mereka letakkan alamat untuk menerima. Jadi tidak boleh buat appointment dekat tempat-tempat yang lain melainkan alamat yang telah ditetapkan. Jadi sebagai contoh, customer tersebut meletakkan alamat di rumah di kawasan Sungai Petani, dan courier DHL akan mencari di alamat tersebut, dan courier akan cuba kontak jika customer tidak berada di rumah. Cuma kadang-kadang courier ni mungkin agak kesibukan, mereka tak kontak, mereka akan cuba datang untuk kali kedua. Jadi walau bagaimanapun, anda sebagai seorang seller tidak akan dikenakan sebarang charge jika courier DHL tidak berjaya menghantar produk tersebut kepada customer anda. Dan apabila parcel tersebut dihantar semula kepada anda tidak akan dikenakan sebarang charge oleh Shopee. Jadi itulah kelebihan jika anda menggunakan cash on deliver. Jadi 3 persoalan daripada subscriber telah pun Mr. K pick up dan uraikan dengan lebih lanjut, dengan harapan supaya anda semua dapat sedikit manfaat daripada apa yang Mr. K telah jelaskan sebentar tadi. Jika anda ada sebarang persoalan, anda boleh letakkan di ruangan komen supaya Mr. K akan dapat bantu untuk menjawab persoalan anda, terutamanya buat anda yang beginner di dalam Shopee, kerana mungkin ada banyak persoalan yang bermain di fikiran anda mengenai free shipping program, mengenai cash on deliver, mengenai sistem Shopee dan sebagainya. Anda boleh letakkan dalam ruangan komen, dan insyaAllah Mr. K akan pick up anda punya soalan secara berperingkat, dan Mr. K akan select soalan yang benar-benar boleh kita paparkan di dalam YouTube, dan untuk anda semua dapat manfaat bersama. Jadi dengan harapan Mr. K, anda semua sebagai seller Shopee, terutama yang beginner, jangan berputus asa. Anda harus ketahui banyak lagi perkara di dalam platform Shopee untuk anda mendapat jualan, dan anda dapat uruskan Shopee dengan begitu mudah. Jadi jika anda rasakan video ini bermanfaat, sila like, share dan subscribe supaya anda dapat lagi video pada masa akan datang, di mana Mr. K akan produce lebih banyak video, terutamanya untuk platform e-commerce Shopee. Dan buat makluman anda yang ingin mendapatkan tutorial berbayar ataupun advanced version daripada Mr. K, sila layari laman web kemimail.com, di mana Mr. K telah sediakan mengikut modul basic, intermediate dan advanced, termasuk dengan My Ad Shopee telah pun Mr. K sediakan di dalam login kemimail.com. Anda boleh layari kemimail.com sekarang, dan anda akan dapat potongan harga yang begitu cukup bermanfaat untuk anda, dan Mr. K akan update beberapa lagi tips dan trik bagaimana kami mendapatkan jualan di platform e-commerce Shopee. Bukan itu sahaja, di dalam login kemimail.com juga anda akan dapat bagaimana cara Mr. K memborong di China, dan juga beberapa video bonus yang Mr. K berikan kepada anda. Dan kita akan update video di dalam kemimail.com kepada subscriber secara percuma, dan kita akan masukkan juga, Mr. K akan masukkan juga bukan sekadar Shopee, di mana kemimail.com ini Mr. K akan jadikan sebagai one stop center untuk anda ketahui semua platform e-commerce di Malaysia, iaitu Lazada, PG Mall. Dan yang terakhir, Mr. K akan masukkan juga video mengenai BIGSELLER, bagaimana BIGSELLER dapat membantu platform anda, e-commerce anda, menguruskan platform e-commerce anda dengan lebih teratur dan begitu sempurna. Bayangkan, anda boleh wujudkan lebih daripada satu kedai dengan begitu mudah jika anda menggunakan BIGSELLER. So, jumpa anda on next tutorial. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.